Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam perpaduan. Saya ucapkan kepada semua, saya Muhammad Safwan, kita bersama di dalam Pod Monolog untuk tajuk bagi segmen podcast kita pada kali ini adalah Pasca Norma Akal Baharu Malaysia Madani. Cuma di ujung sikit tu kita ada ceritakan sedikit tentang ASEAN Renaissance. Apakah itu ASEAN Renaissance ni? Dan apakah cerita ASEAN Renaissance ini dan keterkaitan dia dengan Akal Baharu Malaysia Madani yang saya cuba kupaskan dan cuba bawakan kepada saudara-saudari pendengar-pendengar di Pod Monolog sendiri. Kita terpaksa berhentikan untuk segmen yang pertama hari itu tanpa kita meneruskan kerana ada sedikit masalah teknikal terhadap laptop yang saya gunakan. Tapi alhamdulillah telah diperbaiki. InsyaAllah dengan harapnya maka ia mampu untuk memberikan kita kerjasama yang baiklah. Laptop pun perlu memberikan kerjasama yang baik. Ini kan manusia dengan manusia yang tidak mahu memberikan kerjasama yang baik. Itulah ada rakan, saya ada kawan hari-hari yang ikut saya nama Azam. Ada rakan ikut hari-hari sepatut faham. Tapi dia tak faham. Tapi tak apa, tapi dia jadi teman setia untuk saya bersembang, untuk saya meluahkan idea itu kepada dia. Harap dia dapat menjadi seorang yang mampu menyimpan idea. So, okey, segmen yang kedua hari ini, untuk yang kali ini adalah untuk saya menceritakan tentang tajuk hukum dan hak, iaitu logik dalam sistem. So, logik di dalam sistem itu adalah yang memerlukan hukum dan juga haknya yang tertentu. Bila mana logik yang berada di dalam sistem tidak mengikut hukum dan juga hak yang sepatutnya, maka dia akan jadi terberancai. Faham tak? Pernah dengar perkataan terberancai? Dia akan jadi terberancai lah. Sepatut yang ini pasang sini, ni pasang sana. Dia tak lagi, dia tak jadi macam tu. Yang ini dia terus pergi pasang dekat ujung. Mana boleh? Contoh orang nak ambil ubat, tapi dia pergi beratur dekat ambulans. Mana boleh? Mestilah kena beratur dekat dia punya step dia. Sama macam orang nak pergi buat pemeriksaan kecemasan lah, contoh orang masuk kecemasan, orang akan pergi ke kaunter pendaftaran, bayarlah RM1 tu. Tanda tu tak cas di kaunter. Kemudian barulah dia akan mengambil nombor. Boleh tak dia masuk terus? Boleh, untuk red code sahaja. Untuk emergency sahaja dia boleh masuk terus. Lepas tu baru kita ni, itu bila dah kita operasikan proses itu. Kalau dia tidak ada proses, maka kita harus mengikut proses. Sekiranya kita mahukan bypass satu proses, maka kita perlu membawa satu tata cara perbincangan untuk dibentangkan bagaimana proses itu hendak kita laksanakan dengan kita melihat keberadaan proses yang ada pada sedia kala itu tidak memberikan manfaat yang sebaik sempurna lah. Okey, kalau hari ini kalau kita lihat, kalau kita buka televisyen, kita scroll media, dalam media sosial, kita akan dengar banyak orang bersembang di dalam media sosial, bersembang di kedai makan itu sendiri. Semua orang pada hari ini banyak sedang berbicara tentang tajuk politik. Sebab politik itu besar. Kalau kita sebut politik itu saja, politik itu menggambarkan seluruh politik, seluruh kehidupan itu pun sebenarnya adalah politik. Akan tetapi terdapat beberapa kekurangan yang saya perhatikan. Bukan saya nak komen kelemahan, bukan nak cerita kelemahan. Saya nak top up sikit atas penceritaan. Bila dia cerita dan dia ditambah, maka dia akan jadi lebih kuat lah, lebih mantap. Sedemikian. Tetapi mereka, apa topik yang mereka bincangkan di kedai kopi melalui politik itu
adalah kekurangan terhadap perbincangan terhadap sistem, penjelasan dan juga penerangan tentang sistem. Bila kita gagal untuk memahami perjalanan sesuatu sistem, maka kita tidak faham apakah yang sebenarnya yang sedang berlaku di dalam politik. So harap dapat diterima dan dicerna dengan baik. So bila rakyat itu dia kata menukar orang, kenapa tak membaiki struktur tu? Kerajaan silih berganti tapi budaya kuasa tetap kekal. Wajah kepimpinan itu berubah tapi cerminan yang digunakan itu masih retak. Sebab apa? Sebab kefahaman terhadap sistem itu adalah bukan kepada penukaran terhadap sesuatu kerajaan itu. Akan tetapi siapakah yang mengendalikan sistem itu? Itu adalah yang lebih penting daripada siapakah yang mengendalikan kerajaan itu. Sekiranya kerajaan yang A itu sudah rosak, digantikan dengan B yang tidak tahu, adakah sama? Adakah yang tidak tahu nanti dia akan menjadi lebih baik, ataupun yang tidak tahu sekarang dia akan jadi yang tidak menjadi kerajaan sekarang, dia bila jadi kerajaan, kemudian dia masuk menjadi kerajaan, adakah dia akan menjadi yang baik? Belum tentu. Sebab apa? Harus ada pengalaman dan juga kemahiran dan juga pengetahuan dalam perjalanan sesuatu sistem di dalam sebuah kerajaan itu. Dia bukan sekadar untuk kita kata, ya saya nak jadi YB, kemudian saya nak bantu rakyat. It's not the way lah bagi saya. Bagi saya lah. Because kita kena tahu bagaimanakah peranan kita sebagai YB itu dapat kita laraskan dengan perjalanan sistem yang ada, agar ia tidak dapat merosakkan sistem-sistem utama yang lain yang mungkin kadang-kadang kita akan percepatkan. Contoh. So, kemahiran dalam menguasai sesuatu sistem, sesuatu proses dalam sistem itu adalah sangat penting. Sebab itu saya selalu mengingatkan kepada, ialah kalau ada rakan-rakan lah. Ini cerita pasal kalau ada rakan-rakan. Dalam sistem yang rosak, orang baik pun akan kelihatan jahat. Walaupun kau sedang berlaku baik. Contoh, bila ada seseorang kata, aku tak pernah ambil apa-apa projek semasa aku di sini. Contoh. Dia cuba menjadi baik di dalam sistem yang jahat. Adakah dia akan menjadi baik? Tidak. Dia akan nampak masih lagi dilihat sebagai orang yang jahat di dalam sistem yang rosak. Tapi dalam sistem yang betul, apakah yang akan terjadi kepada orang jahat? Dalam sistem yang betul, orang jahat akhirnya akan tunduk kepada aturan dan juga undang-undang. Itu yang dinamakan, yang Tuhan cuba ceritakan di dalam Islam itu. Sebab Islam itu adalah aturan. Aturan itu pula sekiranya tidak berlaku tunduk patuh, maka sama. Mudah. Sekiranya matahari pada esok hari tidak mahu terbit daripada timur, akan tetapi dia nak terbit daripada barat, cuma dia nak lewat sikit, 2 jam. Apakah yang akan terjadi kepada negara yang sepatutnya sudah menunggu, sepatutnya dah siang, kenapa belum siang? Itu adalah nama chaos. Tapi pernahkah Tuhan menjadikan kehidupan manusia chaos sedemikian? Kerana apa? Kejadian siang dan malam yang telah kita tetapkan melalui pengiraan falak, insya-Allah dia akan mengikut ke pengiraan yang telah kita tetapkan sepanjang tahun. Sedemikian. Slow lah tu. So itulah beza antara politik yang berasaskan peribadi dengan politik yang berakar pada sistem dan perlembagaan. Saya tak adalah kata kita kena kuasai seluruh perlembagaan, tak.
Kita perlu kuasai kita perlu memahami seluruh sistem itu tidak. Kita harus tahu bagaimanakah sistem itu, dengan apakah proses-prosesnya ia perlu dirancang dan dilaksanakan. Supaya apa? Ia menjurus dan juga mencapai kehendak dan juga apa yang terkandung di dalam perlembagaan itu. Simple je. Saya kongsilah satu ayat. Jaranglah kalau saya kongsi ayat. Surah An-Nahl ayat 90. Sesungguhnya Allah menyuruh berlaku adil dan berbuat ihsan. Sesungguhnya Allah itu menyuruh kita berlaku adil dan berbuat ihsan. Bukan kita ini terpaksa kita hari ini merangka satu plan ihsan di dalam perjalanan sistem itu. Saya bukan nak berkhutbah. Ia sebenarnya rukun kepada perlembagaan sejagat itu. Perlembagaan sesuatu negara harus dijalankan dengan adil dan juga penuh ihsan. Siapakah yang boleh berlaku adil dan juga memberikan ihsan? Bukankah ia adalah seorang manusia kepada manusia itu juga? Akan tetapi kalau manusia pada hari ini tidak mampu untuk berlaku adil dan juga berlaku ihsan. Ihsan, dia tak ada simpati. Bagaimanakah perlembagaan itu telah kita katakan telah ditegakkan? Macam mana? Sebab ada ni segelintir di kawasan-kawasan kita dapati ada yang tidak mendapat ihsan dan juga keadilan itu. Adakah anda sudah adil pada hari ini? Adakah anda sudah memberikan ihsan anda sebagai seorang pimpinan? Tepuk dada, anda tanya selera. So, keadilan dan ihsan dua kata yang menjadi nadi setiap negara. Dalam konteks Malaysia, ayat ini hidup dalam baris-baris perlembagaan persekutuan. Ramai hafal rukun negara. Ramai orang hafal rukun negara. Tapi lupa bahawa semangatnya lahir dari sebuah perlembagaan. Rukun negara itu bukan dia berdiri dengan sendirinya. Dia tiba-tiba dia berdiri. Tak. Sama macam prinsip hidup lah. Tiba-tiba prinsip hidup ada dulu. Sebelum Safwan dilahirkan, prinsip hidupnya telah ada dahulu di atas muka bumi. Barulah dia dilahirkan. Macam tu. Ke macam mana? Mestilah kita dah hidup dulu, kemudian kita telah mengambil tahu, kemudian kita telah memahami dan belajar berulang-ulang kali, dan kita cuba melurutkan ataupun mencantumkan daripada A ke B ke C ke D, kemudian dia menjadi satu kefahaman yang baru. Barulah kita mampu dapat mewujudkan satu prinsip yang kita mahukan. So bukan kita jadikan perlembagaan itu sendiri, dia menjadi sebuah perlembagaan yang beku. Sedangkan ia merupakan cerminan kepada jiwa bangsa. Dalam perkara 4 kalau kita lihat, perlembagaan ini adalah undang-undang tertinggi negara. Perlembagaan ini perlembagaan ini kita cakap bahasa kampung lah. Ini perlembagaan undang-undang tertinggi di dalam negara. So maknanya jelas, tiada manusia, tiada parti dan tiada pemimpin boleh berdiri di atas perlembagaan. Bila mana seseorang itu yang telah memenangi sesuatu pilihan raya, kemudian telah layak untuk membentuk sebuah kerajaan, adalah dengan semestinya dia harus menjunjung tinggi sebuah perlembagaan itu tanpa nafi. Dia tak boleh dah nak bawa budaya kepartian itu dalam sebuah pentadbiran. Kalau ikutnya, dia haruslah menumpukan kepada pemikiran terhadap membentuk perlembagaan itu dalam pembinaan dan juga pembangunan sebuah negara, termasuk rakyatnya yang sejagat. So dalam konteks sistem itu pula, ia merupakan
kita boleh katakan ia seperti wahyu yang kedua, tetap yang mengikat dan juga yang mengawal nafsu kuasa manusia. Tidak ada siapa pun yang sebenarnya boleh melakukan sesuka hati bila mana perlembagaan ini telah diwujudkan. So mari kita hari ini sama-sama kita bersikap jujur. Berapa ramai yang benar-benar memahami logik di sebalik perlembagaan ini? Hari ini ada yang melaung dekat luar. Kami negara Islam yang sebenar dia cakap. Tanpa memahami bahawa perkara tiga sudah pun menetapkan Islam itu sebagai agama persekutuan. Umpama macam ni. Kamu macam mana cakap? Dem, bukan kamu sudah Islam ke? Itu pergilah. Bawalah Islam itu jelas kasih sama you punya orang. Itu macam lah. Betul tak? Betul lah kan? Itu macam kan? Itu macam lah. You sudah Islam negara ini sudah Islam lu lagi apa mau dia cakap. You pergi bawa itu Islam, kasih tahu sama itu orang Islam lah. So apa lagi nak kumpul, nak pergi pertahankan, apa lagi? Yang sepatut dilaksanakan tak dilaksanakan, tapi dia membawa satu retorik dan membawa orang yang tidak mahu berfikir bersama-sama untuk berhimpun. Seronok, tanda kuat, tanda asabiah. Yes, Ibn Khaldun ada menyebut tentang asabiah. Ibn Khaldun tu sendiri ada cerita tentang asabiah. Nanti kita akan ke depan, nanti kita akan cerita tentang Ibn Khaldun dan juga beberapa tokoh yang lain yang telah saya gabungkan untuk menjadi satu cerita lah, penjelasan. Namun pada masa yang sama, dalam perkara 8 dan juga perkara yang ke-11 perlembagaan, apa dia? Menjamin keadilan untuk semua warga negara. Menjamin keadilan untuk semua warga negara. Walaupun warga negara naturalisasi 7 orang tu yang dikatakan FIFA batal tu, dah mendapat IC dah, itulah warga negara. Kamu tak bolehlah nak kata dia tu orang luar dah. Kena bagi dia sama rata, itu dia adalah warga negara. Cukup satu dulu. Jangan cerita orang Melayu, orang sabar. So Islam bukan sekadar hanya ritual yang kita buat di masjid itu semata-mata. Dalam Islam itu terdapat kepercayaan yang mana ia menggerakkan roh diri kita itu sendiri untuk kita menegakkan keadilan dan di dalam kehidupan masyarakat sosial yang ada. Tapi kalau pada hari ini masyarakat sosial yang ada tidak menerima keadilan daripada seorang manusia yang ada di atas muka bumi, so di manakah peranan kita? Sebab apa? Tujuan wahyu diturunkan bukanlah untuk mendapatkan kuasa, tetapi untuk memberikan keadilan kepada seluruh manusia. Tapi bagaimana? Selepas itu baru kita cerita kuasa. So jika kita imbas sejarah, perlembagaan Malaysia tidak direka oleh penjajah semata-mata. Tahu tak? Ia adalah apa? Awak main cerita je kan. Suka je kan. Ia apa? Sebenarnya kita tak adalah dikatakan perlembagaan yang ada pada negara kita itu yang semata-mata dicipta dan juga direka oleh penjajah, tapi mungkin kerangka itu oleh penjajah, tapi kita telah adakan beberapa perundingan seperti bentuk piagam moden yang bagi mengekalkan seperti roh piagam Madinah yang Rasulullah buat. Dalam piagam Madinah itu, bila mana kaum Muslim, Yahudi dan musyrikin hidup di bawah satu perjanjian, iaitu apa? Perjanjian sosial. Bukan untuk menyamakan akidah, tak, tetapi untuk menyatukan hak dan juga tanggungjawab sebagai warga. Adakah bila kita isytiharkan itu adalah negara Islam, adakah orang Islam sahaja yang perlu bertanggungjawab? Bagaimanakah yang tidak Islam? Manakah yang tidak Buddha? Manakah yang tidak Yahudi ke? Mana tahu? Macam mana? Itu yang kita cuba satukan supaya ia ada perasaan nasionalisme. Sebab negara ini perlu ada semangat nasionalisme. Baru kita cerita pasal Ibn Khaldun tentang asabiah tadi. Awak tak ada lah sehebat CRA kan awak.
Anggur lah. Letih juga ni. Begitu juga Perlembagaan Malaysia. Ia bukan kitab sempurna, bukannya kitab macam kitab Quran. Tapi perjanjian antara raja, antara rakyat dan juga Tuhan ialah beriman, itulah dia. Satu lagi ayat Quran. Taatilah Allah dan taatilah Rasul dan pemimpin di antara kamu. Sabar dulu, jangan dia, mana boleh dia tu tak betul. Sabar. Kita ambil lah dasarnya dulu. Dasarnya kita tidak faham. Tiba-tiba kita nak kata orang salah. Tak boleh, sabarlah. Itu orang jadi chaos pemikiran. Sabar. Itulah dasarnya. Taatilah Allah dulu. Kemudian taatilah Rasul. Barulah kita taati pemimpin. Pemimpin itu yang utama first dia, kita taatlah. Kenapa kita mufarakah? Sebab apa? Sebab kita mufarakah? Ada sebab. Barulah tapi asalnya kita taat. Surah An-Nisa ayat 59. Nanti kata aku main petai pula. Dah liberal pula. Baca Quran tak ikut cara dia, liberal. Baca Quran tak ikut cara dia, liberal. Suka hati kau je. Baik, gue cakap Quran ini harus dibaca ikut kehendak aku. Lagi bagus. Engkau seorang je lah punya persepsi. Engkau seorang je lah punya pemikiran boleh membaca Quran. Ke hati. So ayat ini bukan lesson untuk menjadi sebuah autokrasi. Aku pergilah cari autokrasi itu apa. Bosan lah cerita. Ia peringatan bahawa ketaatan itu mestilah bersyarat. Ketaatan itu pun perlu bersyarat. Ialah taat itu perlu kita tahu di manakah ia sandarannya, kat mana. Bukan main ikut je. Jangan jadi babi. Babi je menondoi. Kita kan babi, kita manusia. Kita perlu tahu tahapan. Dia ada tahapan-tahapan kefahaman tu perlu ada. Satu nama dia letakkan syarat-syarat. Taat itu perlu ada syaratnya. Mula syarat dia macam ni. Kemudian syarat ni macam ni. Macam ni. Sampailah dia tidak perlu dah lagi syarat. Sebab apa? Dia sudah jadi automasi. Automasi dalam beriman kepada Tuhan. Tak perlu dah nak syarat-syarat. Syaratnya jelas selama pemimpin menegakkan keadilan dan tidak menyimpang dari hukum Allah. Itulah syarat yang paling tinggi. Bila kalau kita kupas, menegakkan keadilan dan juga tidak menyimpang, banyaklah. So ini adalah akar konsep bagi sebuah sistem raja berperlembagaan. Sebuah sistem bagi konsep raja berperlembagaan. Dekat mana? Kat Malaysia, dek. Oi. Tanya Azam, tak tahu tu. Zam, tahu Zam? Tahu tak kita Malaysia pakai sistem apa? Betul. Kita Malaysia pakai sistem apa? Yang pertama, sistem raja berperlembagaan. Lepas tu barulah demokrasi berpersekutuan. So raja itu tidak memerintah secara mutlak, tetapi memerintah dengan hikmah dan juga tanggungjawab. Ada beberapa perkara yang kita masih lagi bergantung kepada institusi diraja untuk membuat sesuatu keputusan. Contoh seperti apa yang berlaku selepas PRU yang ke-15. Bila mana keputusan pilihan raya itu sendiri tergantung selama lebih kurang 4 hari untuk menentukan siapakah yang harus menjadi kerajaan, membentuk kerajaan. Dan layak untuk dihantar namanya untuk menjadi Perdana Menteri pada hari yang tersebut. Bila raja itu tidak memerintah dengan mutlak, rakyat pula tidaklah bebas mutlak. Tidaklah kata, oh ini kita bebas bersuara. Tidaklah bebas suka-suka kau. Bolehlah bercakap tapi ada had dia kan. Tadi kita cakap ada had dia, ada syarat dia. Ada ketetapan yang tertentu yang kita harus ikut. Bukan ikut suka selera kita. Kalau engkau bangang, takkan kau nak, aku bebas dengan bodoh aku. Mana boleh. Tak boleh lah. Kita harus kawal lah. Dia bukan bebas itu tanpa adab. Mana ada orang Islam macam tu. Mana boleh kita ajar. Kalau kita belajar di Mesir ke, tiba-tiba balik ke Malaysia, kita kata,
Oh tidak, kita harus bebas bersuara itu tanpa adab. Tak boleh. Siapa ajar? Kan? Saya rasa kalau pergi ke Mesir sekarang pun tak ada pun ustaz yang ajar macam tu. Jangan buat macam tu. Kita boleh berbebas bersuara tapi dah bawa lah adab. Janganlah kurang ajar. Betul? Kena pandai buat penilaian. Sebab itu yang hilang di dalam kehidupan pada hari ini adalah nilai itu. Nilai itu yang hilang. Dia tak pandai nak menilai. Bayangkan, tengok dia tak pandai nilai. Ada mata tapi buta. Ada ayat tu. Ada mata tapi buta. So malangnya budaya politik kita pada hari ini semakin bergantung kepada personality yang tipu, yang kosmetik. Bukan kepada institusi itu sendiri. Kita terlalu mengharap pemimpin yang baik. Tetapi apa? Tetapi membina sistem yang baik. Kita bukan mengharapkan pemimpin itu saja yang baik ya. Tetapi pemimpin itu mampu untuk apa? Untuk membawa satu perjalanan sistem yang baik. Bukan sekadar baik, tetapi ia adalah menuruti sistem dan juga kehendak Tuhan yang benar. Lengkap. So lihatlah parlimen pada minggu ini. Kita tengok yang ada di parlimen pada minggu ini. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Macam kita masuk parlimen. So ahli dewan berbahas tentang belanjawan 2016. Kalau kita lihat sebelum ini, ahli dewan rakyat, iaitu ahli-ahli parlimen, kita berbahas tentang belanjawan bagi tahun 2026. Tetapi lebih banyak masa dihabiskan di dalam Dewan Rakyat. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Kita ni nak makan ni. Kita ni tahun depan ni nak makan apa ni kita ada? Macam mana kita melihat pemimpin di kawasan kita sanggup pergi bergaduh dengan sindiran-sindiran yang tidak mendatangkan pembinaan dari segi belanjawan yang telah dibuat. Dia harus, kalau dia perlu ditambah, kita perlu nyatakan ia perlu ditambah. Bukan dengan sindiran ini adalah satu belanjawan yang retorik. Tak sedap lah kan. Itu yang nama adil tu. Pemimpin itu adil walaupun kamu pembangkang, kamu harus menjadi pembangkang yang adil. Di mana bila ia benar, kamu katakan benar walaupun ia menyakiti kem kamu. Bukan senang jadi Islam, dik. Bukan sebut je. Kalau senang nak jadi Islam sebab sebut, ramai orang jadi Islam sebab disebut je. Okay? Tetapi yang lebih banyak dihabiskan dalam sindiran-sindiran itu adalah yang dibentangkan ialah data, yang dibalas ialah dengan dakwaan yang tidak masuk akal. Di sinilah logik sistem dan juga adab itu telah hilang. Itu yang dia katakan tadi, bagaimana adab dan logik pemikiran terhadap sistem itu hilang. Sedangkan dia tidak mampu menilai yang mana yang baik, yang mana yang buruk. Surah Al-Baqarah 185. Bila mana kita tidak hidup lagi berpandukan kepada Quran, maka kita tidak dapat nak membezakan antara yang hak dan juga yang batil. Kita lagi sanggup sebut batil daripada yang hak. Kalau ke depan nanti, kalau kita pada hari ini kita berada di pihak pembangkang, kita sudah mula untuk mampu menyatakan kebenaran yang benar, maka kita sudah siap menjadi sebuah pembentukan tamadun pemikiran yang baru ke hadapan, insya-Allah. So dalam sains sosial, keadaan ini disebut apa? Macam Dr. Mami je lah. Dalam sains sosial, keadaan ini disebut apa, Azam? Disebut apa, Azam? Ia disebut apa? Institutional fatigue. Keletihan struktur akibat terlalu banyak pertukaran orang. Tetapi tiada reformasi yang dasar. Kita ubah kabinet, kita ubah itu, kita ubah ini, tapi bukan ubah karakter seseorang. Kita bentuk jawatan kuasa tapi tidak amal budaya, tidak ada amalan budaya kerja itu di peringkat kita sendiri. Bila sudah tidak ada amalan budaya kerja di peringkat
akar umbi itu sendiri, bagaimana dia akan menjadi satu amalan budaya gerak kerja yang berada di peringkat yang tinggi. Kita sudah tentu akan bermula dengan keadaan yang kekoh. Akhirnya rakyat akan menjadi saksi drama politik yang berulang-ulang sama. Tukarlah apa pun sama, orang cakap. So adakah kita nak mengekalkan yang itu? Adakah kita ni hari ini dilantik dan diletakkan di jawatan itu pada hari ini untuk mengekalkan apa yang difikirkan oleh rakyat sebelum ini? Anda adalah titik perubahan negara. Membawa kemiskinan menjadi kekayaan yang seadilnya. Ketidakadilan dan juga peluang pendidikan tetap berada di tempat yang sama. Macam apa? So, nak lebih panjang lagi. Okey, jom kita lihat ada 3 tonggak utama terhadap sistem yang tadi saya sebut. Adalah saya sebut tapi tidak secara terus. Yang pertama apa dia? Raja dan agama. Ini saya ada kongsikanlah sedikit. Raja dan agama itu adalah satu pilar rohani. Pilar rohani. Tiang rohani. Ia merupakan satu simbol kedaulatan moral. Mengingatkan kuasa itu bukan milik mutlak manusia. Bukan. Itulah kuasa, itulah fungsi sultan itu. Bila raja menegur pada kamu pada dalam sesuatu persidangan, itu tanda sistem masih bernafas dengan nilai spiritual. So yang kedua, parlimen dan rakyat, iaitu pilar rasional. Sebab apa? Untuk menjadi seorang adun dan juga seorang parlimen harus memiliki pemikiran yang rasional, iaitu medan hujah, bukan medan untuk kita mengherdik orang. Kita kena lupakan, di dalam dewan bukan satu tempat untuk kita mengherdik orang. Bila hujah hilang, demokrasi itu akan jadi teater, jadi persembahan. Kita perlukan ahli politik yang tahu beza antara politik bicara dan juga politik berfikir. Itu yang kita perlu ada di dalam diri kita. Kita tidak mahu melihat apa yang berlaku di dalam parlimen itu adalah dengan caci maki, herdik mengherdik. Kita mahu lihat apakah yang mahu dihujahkan oleh ahli-ahli parlimen itu melalui idea-idea yang dibawa mereka di dalam Dewan Rakyat. Dia kau mahu tahu. So apa lagi? Yang ketiga, undang-undang dan hak, iaitu pilar sosial. Pilar sosial. Iaitu apa pilar sosial ini? Hak bersuara yang terdapat di dalam perkara yang ke-10. Perlembagaan bukanlah satu lesen untuk kita menghina orang lain. Menghina orang lain itu adalah yang termasuk siapa saja yang berada di dalam negara itu. Sebab apa? Perlembagaan itu adalah juga yang terpakai kepada sultan dan juga agung. Macam seterusnya lagi, hak berhimpun. Dia ada hak untuk kita berikan hak untuk sesiapa mahu berhimpun. Mohonlah. Dia bukanlah satu lesen untuk kamu menyampaikan pemecahan. Akan tetapi bawalah satu pemecahan terhadap idea dan juga pemikiran. Jangan terhadkan pemikiran rakyat yang sudah terhad ini. Kita harus cerna dan juga kembangkan idea-idea dan juga pemikiran yang ada agar ia tidak tersepit dan terjepit. So hak mesti berjalan seiring dengan tanggungjawab moral. Dengar tu hak harus berjalan seiring dengan tanggungjawab moral. Bila tanggungjawab moral bagi seseorang pemimpin tidak
disampaikan dengan baik untuk diturunkan ke bawah, maka tidak adalah hak. Itu je, simple. Jangan kita nafikan hak seseorang. Oh, dia tidak menyokong saya, maka saya tidak mahu bantu dia. Tak boleh. Bila kita sudah menjadi pimpinan dan juga dipilih untuk memenangi sesuatu kerusi di satu-satu kawasan, adalah menjadi tanggungjawab terhadap kita untuk menjaga seluruh rakyat yang ada, walaupun pada semasa pilihan raya dia tidak menyokong kita. Yang dia tidak menyokong kita itu hanyalah sebatas kepada apa? Kepada hak demokrasi, iaitu hak memilih. Sebab dia suka orang tu, sebab tu dia pilih. Bukan sebab dia benci kamu. Masa pilihan raya, bukan dia pilih orang tu A ke orang B, bukan sebab dia benci kamu, sebab dia suka orang tu. Sebab tu dia tak pilih kamu. Tapi kalau dia suka kamu, maka dipilihlah kamu. Adakah kamu pada hari ini telah memberikan satu perwatakan yang menyebabkan dia suka kamu? So, kita renung-renungkanlah. Mungkin ada orang dia berfikir macam ni. Ada orang dia fikir macam ni. Kita tak, sebab tu kita tidak mampu menghalang orang yang sedemikian. So, kita hanya buat perkara yang mampu kita kawal. Bukan yang kita tidak mampu kawal. Di luar kawalan itu kita tidak mampu. So, kita nak buat macam mana? Kita berlepas tangan, berlepas diri lah. So, namun kini kita hidup dalam era di mana hak dilawan dengan emosi. Hak yang hari ini kita tengah dilawan dengan menggunakan emosi. Kita minta hak kita itu dengan emosi. Ada yang menyalahguna kebebasan berucap dengan menabur fitnah. Ada juga yang menyalahguna agama itu untuk menutupi kesalahan. Dua-duanya menyalahi semangat terhadap bagaimana wahyu dan juga perlembagaan itu tadi. Wahyu itu menyuruh kepada adil dan juga ihsan. Perlembagaan itu yang menyuruh kepada hak dan juga tanggungjawab. Bila dua-dua itu telah dilanggar, yang tinggal cuma adalah satu lawungan yang kosong di tengah ramainya orang. Kami perjuangkan rakyat itu yang tidak mempunyai nilai dan juga rasa di dalamnya. Sebab itu saya sering berkata, kalau kita ingin bina Malaysia yang kuat, kita mesti belajar daripada dua kitab, iaitu Al-Quran dan juga apa yang terkandung di dalam perlembagaan itu sendiri. Sebab apa? Sebab kita adalah rakyat Malaysia. Bukan semata-mata Al-Quran. Al-Quran itu adalah petunjuk bagi kehidupan kita di atas muka bumi. Perlembagaan itu adalah bagaimana negara ini harus diurus tadbir. Sebab apa? Dalam Quran dia tidak ada menceritakan bagaimana negara ini nak diurus tadbir. Sebab dia pun perlembagaan itu dia dah spesifik. Dia cerita adil je. Adil tu macam mana? So dalam perlembagaan itulah yang dijelaskan. Nanti dia kata pula, nanti kata ke depan nanti liberal lah budak ni. Budak ni kata kena tolak Quran pula. Apa? Persepsi saya kata Quran itu digunakan untuk petunjuk hidup kita. Petunjuk hidup Huda linas, petunjuk, tak tahu. So, satu kitab Tuhan, satu lagi kitab manusia lah. Yang manusia cipta untuk dia bermudahkanlah untuk mentadbir. So, sebab itu perlembagaan itu boleh dipinda sepatutnya lah. Tapi dia tak ada kata, dia tidak akan berlaku dengan sewenang-wenang lah. So, kerana Quran tanpa sistem melahirkan apa? Idealis tanpa tindakan. Dan sistem tanpa wahyu akan melahirkan negara efisien yang tanpa jiwa. So, bukan senang. Nak jadi manusia susah agak. Tapi senang je. Kita tunduk patuh pada Tuhan. Mudah insya-Allah. Tuhan akan tunjukkan jalan. So, dalam politik hari ini, dua ekstrim sedang berebut tempat. Satu pihak mahu memonopoli agama itu. Satu pihak pula mahu menyingkirkan agama daripada meja perbincangan. Kalau adalah. Yang satu bercakap tentang langit. Yang satu lagi hanya memandang bumi. Sedangkan Malaysia tidak boleh dibina di langit atau di lumpur.
Negara ini mesti berdiri di tengah-tengah di ruang yang seimbang, iaitu mizan. Apa nimbang? Ketimbang. Ketimbang itu adalah mizan. Penimbang. Nama dia mizan. Bila dah kita laksanakan, kita ketimbangkan dia. Macam tu lah. Yang bukannya digelap. Kalau tak faham bahasa, is okay. Neraca. Neraca itu adalah mizan. Mizan itu seimbang. Seimbang tu bila dilaksanakan nama ketimbang. Di ruang seimbang di mana wahyu itu menjadi ruh dan undang-undang itu akan menjadi tulang kepada gagasan pembentukan negara yang berasaskan nasionalis Malaysia. Simple. Kalau kita hari ini kalau kita berselisih faham, maka kembalilah ia kepada Allah dan juga Rasul. Kembali kepada Allah dan juga Rasul. Pulangkan balik kepada Allah dan juga Rasul apa yang terkandung di dalam Al-Quran itu kata. Pergi kepada dasar. Dasar yang disebutkan di dalam Al-Quran itu apa? Ayat ini bukan sekadar nasihat. Ia adalah formula penyelesaian terhadap konflik yang sering berlaku di dalam negara pada hari ini. Dalam konteks negara, rujukannya adalah perlembagaan. Dalam konteks iman, rujuklah dengan wahyu iaitu Al-Quran. Kalau ikut lagi, kalau dia kan hanya semata-mata Quran, bacalah saya silap ada di surah Al-Baqarah. Maka bila parti berselisih atau rakyat bersuara terhadap kerajaan, rujuklah kepada dua sumber ini semula. Sebagaimana wahyu menjaga niat manusia, perlembagaan menjaga batas-batasnya. So ini merupakan satu sistem rasional dan juga relevan yang perlu dihidupkan semula, diperkenalkan semula, dibawakan semula di dalam dasar negara. Kita sedang berada di fasa yang genting antara idealism dan juga realiti. Di parlimen suara masih kuat, tapi di dapur rakyat periuk itu masih kosong. Adakah periuk yang kosong itu dapat kita penuhkan semula seperti tahun yang kita mahukan, seperti tahun 1990, sama strateginya seperti dahulu? Tidak, dia perlu diperbaharui. Kita perlu mengikut transformasi dan juga perjalanan dimensi masa yang laju pada hari ini. Kalau kita masih lagi menunggu dan mengikut sistem yang lama, maka kita akan menjadi sebuah negara yang tertinggal. So di sinilah kita harus sedar, politik bukan soal siapa menang dan juga siapa kalah. Politik yang benar ialah siapa yang masih teguh memegang prinsip walau ketika mereka kalah sekalipun. So cukuplah saya rasa setakat hari ini. Tajuk bagi segmen yang kedua yang saya telah kupaskan, saya rasa dengan agak baik. Harap ia dapat dicerna dan difahami oleh seluruh rakan-rakan yang sudi mendengar penjelasan daripada pod monolog saya, Safwan Zubair, pada kali ini. Kita akan jumpa nanti lagi sekali, lagi dua kali, untuk segmen ketiga dan juga keempat. Iaitu selepas ini kita akan berbicara tentang sains sosial dan seni faham manusia. Keempat, tak ingat tak tajuk dia, outline dia. Bukan senang tuan-tuan. So yang keempat adalah lepas kita dah faham tentang sosiologi manusia, kita akan pergi kepada antara akal, kelembagaan dan jiwa itu bagaimana. Bila mana ia telah sempurna, maka dia akan nak digerakkan tu bagaimana. Wallahualam, saya hanya berbicara. Tidak semestinya ia perlu diikuti dan diterima sebulat-bulatnya. Tidak. Jangan hilangkanlah rasionalisme pemikiran manusia yang ada dengan retorik dan juga persepsi yang melampau-lampau. Kerana apa? Bila persepsi dan juga retorik yang melampau-lampau akan menyebabkan kehadapan bukan mudah untuk kita bangun dan bina semula negara ini daripada belenggu kemunduran. Baik, sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi dalam next segment.
InsyaAllah. Saya mohon maaf sekiranya terdapat kata-kata dan juga bahasa saya yang menyinggung tuan-tuan dan puan-puan. Niat saya hanyalah untuk memberikan kesedaran dan juga spark terhadap apa yang ada berlaku di dalam negara pada saat ini. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.